أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل Puan Siti Jahrah binti Mat Idris, Pengurus Besar PTPTN Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional Cawangan Negeri Perlis. Puan Nazirah binti Zainal Abidin, Pustakawan Kanan Perpustakaan Tengku Said Faizuddin Putra, Universiti Malaysia Perlis. Encik Muhammad Fadli Abdul Rahim, Pustakawan Perpustakaan Tengku Said Faizuddin Putra. Pegawai-pegawai Universiti Malaysia Perlis, pelajar-pelajar baharu Sidang Akademik 2021-2022 UNIMEP, hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam ilmu keikhlasan kecemerlangan UNIMEP, dua dekad tradisi gemilang teknologi transformasi komuniti. Selamat datang diucapkan ke sesi taklimat PTPTN dan Perpustakaan Tuanku Said Faizuddin Putra kepada pelajar baharu sempena Minggu Suai Kenal MSK Digital Ijazah Sarjana Muda bagi Sidang Akademik 2021-2022. Untuk makluman hadirin sekalian, penggunaan polistiren dan penyedut minuman straw plastik di dalam kampus UNIMEP adalah diharamkan sama sekali. Oleh itu, mana-mana warga yang ingkar akan larangan ini boleh didenda sebanyak RM300 serta-merta oleh task force yang telah dilantik oleh pihak universiti.
Selain itu, Universiti Awam merupakan salah satu daripada 23 kategori tempat telah diwartakan sebagai tempat dilarang merokok di bawah peraturan-peraturan kawalan hasil tembakau 2004 dalam memastikan UNIMAP 100% kampus bebas asap rokok. Pesalah boleh dikenakan denda sehingga RM10,000 atau penjara sehingga 2 tahun. Bebas polistirin, bebas straw, bebas rokok, UNIMAP mantap. Hadirin sekalian, majlis pada pagi ini akan diteruskan dengan menjemput dan mempersilakan Puan Siti Jahara binti Mat Idris, Pengurus Besar PTPTN Cawangan Negeri Perlis untuk menyampaikan taklimat berkenaan Pembadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Kepada saudara saudara pengacara majlis, pegawai-pegawai UNIMAP, pelajar-pelajar bakti UNIMAP, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Raja berdaulat, rakyat berdaulat, Perlis Maju. Salam Tabung Pendidikan. Terlebih saya nak ucapkan buat terima kasih kepada pihak UNIMAP yang sudi memberi ruang dan peluang kepada PTPTN sama-sama pada hari ini. Okey, sekejap ya, sebab saya terdengar balik suara saya. Sekejap ya. Mungkin kita boleh bantu pun. Hello. Okay. Okay. Saya masih dengar. Okay. So saya masih dengar yang. Biasa host. Kena off the mic. Okey. Alhamdulillah technical error dah berjaya kita atasi. Terima kasih kepada pihak Ustia. Okey, terima kasih juga saya nak ucapkan kepada pihak UNIMAP lah again sekali lagi memberi ruang dan peluang kepada PTPTN untuk bersama-sama dalam sesi taklimat sempena minggu sesuai kenal digital pelajar ijazah 2021-2022. So sekali lagi saya nak ucapkan selamat datang kepada saudara-saudari ke negeri Perlis, permai lagi mempersona. Okey, seterusnya salam perkenalan daripada PTPTN di mana inilah peluang kejayaan anda. Saya selaku Pengurus Besar Negeri Pejabat PTPTN Negeri Perlis membawa saudara-saudari untuk berkenalan dengan PTPTN. Untuk makluman saudara-saudari, PTPTN sendiri kita ada tiga fungsi utama ataupun tiga main core business kita, iaitu pinjaman pendidikan,
simpan SSPN. Sebenarnya kita PTPTN ni selain daripada selalu orang dengar PTPTN ni nak pinjam je, nak pinjam baru dengar PTPTN. Tapi sebenarnya PTPTN nak kalau boleh lah kenal PTPTN bermula dengan simpan SSPN, pinjam PTPTN, kemudian bayar balik PTPTN. Okey, seterusnya okey, selanjutnya saya akan sharekan sikit slide lah berkenaan dengan PTPTN. Jom kita berkenalan sikit dengan PTPTN kejap eh. Saya tak boleh share kat sini, minta maaf. Saya nak minta bantuan urus setia untuk sharekan slide saya tu. Terima kasih.
Next slide. Okey, wang pendahuluan pinjaman ni sebelum kita masuk universiti, kita dapat tawaran IPT biasanya sebelum kita mohon, kita panggil sebagai wang pendahuluan pinjaman WPP, kita bagi kepada pelajar diploma dan ijazah yang mana pendapatan isi rumah ataupun ahli keluarga dikategorikan sebagai B40. Yang mana yang ni masa kita buat permohonan ke IPT, kita buat permohonan ke IPT, so dia ada satu pertanyaan lah, ada satu situ, adakah anda berminat untuk mendapat tawaran WPP. So bila kita klik ya, so dia akan semak balik dengan kita punya kelayakan ataupun prasyarat, mestilah dalam kategori B40. So sekarang ni yang mana kalau kita entitled, so PTPTN akan tawarkan RM1,500 sebagai wang pendahuluan pinjaman. Tapi ini wang pendahuluan pinjaman yang mana dia adalah sebahagian daripada jumlah pinjaman yang perlu dimohon nanti. So dia buka, dia cuma bagi in advance supaya kita dapat buat persediaan untuk ke IPT. So untuk memberi membeli barang-barang keperluan lah. Tapi at the end, walaupun kita dah dapat RM1,500 ni, kita still kena buat permohonan pinjaman PTPTN. Okay, bila kita bagi kepada pelajar B40 IPTA yang mengikuti pengajian di peringkat diploma dan ijazah sahaja sepenuh masa. So ini antara syarat dia. Okay, next. Okey, WPP ni syarat kelayakan macam yang saya sebut tadi, diberikan pendahuluan sebelum pelajar mendaftar ke IPT. So biasanya dia akan, kita akan email kan kita ataupun boleh semak dalam website PTPTN. Jika diluluskan, kita boleh cetak. Kita cetak sendiri ada wang pendahuluan tu, WPP ni, kemudian bawa ke bank untuk ditunaikan melalui counter bank untuk ditunaikan oleh pelajar itu sendiri. Okey, so katalah kita dah ditawarkan pinjaman, kita ditawarkan WPP, kemudian kita nak kita tunaikan. Kalaulah kita tunaikan, so bila kita buat permohonan pinjaman, diluluskan, so WPP start dipotong daripada dipotong daripada jumlah pinjaman kita tadi. Maksudnya dia akan potong semester by semester lah, 500, 500, 500 sebanyak 3 kali. Tetapi jika kita tidak menunaikan WPP ataupun tidak layak dapat WPP, so kita masih boleh mohon pinjaman PTPTN. Okey, bermaksud di sini bila kita mohon pinjaman, so katalah diluluskan, tiada potongan lah yang akan dibuat kepada pinjaman kita tadi. Okey, sebab WPP ni adalah sebahagian daripada jumlah pinjaman yang akan dibuat potongan pada semester, bila pada semester pengajian kita nanti. Okey, next. Okey, sebab macam saya kata tadi, syarat-syarat sebab WPP ni pendahuluan untuk pelajar ke IPT, macam saya kata tadi, pelajar mestilah warga negara Malaysia, penjaga ataupun pelajar sendiri mestilah penerima bantuan prihatin rakyat lah, yang B40, yang mana pinjaman PTPTN ni, jumlah pinjaman dan sebagainya, kita akan berdasarkan kepada data di LHDN. Okey, data isi rumah di LHDN. Kemudian yang ketiga adalah mestilah memberi pengesahan setuju terima WPP masa kita buat permohonan kemasukan ke IPT. Macam saya kata tadi, ada satu soalan yang kita kena tick lah bahawa kita nak terima WPP. Kalau kita terlepas, kita tak isi, walaupun kita layak, so memang kita tak akan proses lah, sebab dia bergantung kepada persetujuan kita pada awal permohonan kita kemasukan ke melalui UPU atau IPT. Okey, seterusnya tiada hutang pinjaman PTPTN. Kalau pernah dulu dah pernah ada hutang, so kita tak akan tawarkan lagi lah. Okey, next. Okey, macam yang saya sebut tadi, kaedah penunaian WPP. Macam saya dah sebut tadi, kita boleh bawa, kita cetak sendiri, kemudian tunaikan di mana-mana kaunter bank Islam sahaja dengan membawa salinan IC, membawa IC pelajar. So wakil tak boleh, kena kita, diri kita sendiri yang kena pergi tuntut. Okay, so dia akan bagi RM1,500 dan tempoh sah laku waran tersebut adalah sebanyak 2 bulan daripada tarikh dikeluarkan. Katalah dah
kita terima tapi kita terlupa nak tunaikan, okey, kita terlupa nak tunaikan yang tu tak ada masalah. So nanti bila kita dapat pinjaman, pinjaman takkan ditolak lah. Okey, sebab kita tak cash kan pun WPP tu. Okey, next. Selanjutnya, okey, seterusnya kita akan tengok kepada macam mana nak mohon pinjaman PTPTN. Okey, kita boleh mohon pinjaman sebelum kita nak buat permohonan pinjaman PTPTN. Macam sekarang ni adik-adik dah boleh start buat permohonan pinjaman PTPTN dengan syarat pastikan kita dapat tawaran ke IPT. Maksudnya ke UNIMAP lah sekarang. Kemudian kita mestilah ada akaun SSPN, iaitu sama ada SSPNI ataupun SSPNI Plus. Okey, kemudian mestilah mempunyai akaun bank mengikut panel bank. So untuk UNIMAP, kita pakai Bank Islam. So adik-adik mestilah mempunyai akaun Bank Islam. Kemudian semak jadual permohonan dan jadual bayaran, boleh tengok di portal PTPTN. Tetapi untuk UNIMAP, untuk pelajar ijazah UNIMAP boleh mohon. Okey, jadual permohonan adalah kelompok pertama pada tarikh tutup kelompok permohonan adalah pada 30 September, kelompok yang pertama. Okey, kelompok yang kedua adalah bermula 1 Oktober sehingga 31 Oktober. Jadi adik-adik kalau baru nak buat permohonan sekarang ni dikategorikan sebagai kelompok kedua. Saudara-saudari dikategorikan sebagai kelompok kedua. Jadi kena mohon, kena buat permohonan dengan betul, dengan tepat supaya tidak ada kesilapan. Bila ada kesilapan, katalah ditolak oleh PTPTN. So bermakna tak ada peluang dah untuk semester ni. Kena buat permohonan untuk semester hadapan. Okey, semester hadapan baru boleh pinjam, semester depan baru boleh apa tu, baru boleh mohon, semester depan baru boleh mohon pinjaman PTPTN. Bermakna kita akan hilang satu semester lah. Kalau lah kata tempoh pengajian kita 6 semester, so kita hanya layak dapat 5 semester disebabkan kita dah terlepas tarikh permohonan tadi. Okey, sebab pinjaman PTPTN diluluskan berdasarkan tempoh pengajian semasa ataupun semester semasa pengajian sahaja. Okey, seterusnya kena beli PIN number PTPTN. Saya harap semua orang sebelum tu kena buka akaun SSPN. Saya harap adik-adik semua dah ada akaun SSPN, sama ada buka secara sebagai diri sendiri ataupun dibuka oleh ibu bapa. Sebab ini syarat wajib lah. Kalau tak buka lagi, boleh berhubung dengan mana-mana pegawai PTPTN di Facebook PTPTN, Facebook PTPTN Negeri Perlis lah. Ada pegawai-pegawai yang boleh dihubungi, dia akan bagi link untuk buka akaun SSPN. Ini syarat wajib. Okey, kemudian boleh beli, kemudian kena beli PIN number PTPTN DBSN. Okey, sama ada beli terus melalui kaunter BSN ataupun beli melalui online di website PTPTN. Okey, kalau kita nak beli kita nak beli online di portal PTPTN, buka website PTPTN tu. Okey, kalau kita buka website PTPTN, www.ptptn.gov.my, okey, dia ada pinjaman, dia ada SSPN perkhidmatan, e-perkhidmatan kat situ, kita ambil pinjaman. Okey, dia dah tulis dah, klik di sini sekiranya ingin membeli nombor PIN PTPTN. Okey, ataupun dekat situ dia akan kemudian dia akan lepas tu kita klik pinjaman permohonan kali pertama. Dekat situ kita boleh beli PIN number PTPTN dan bayaran dia akan tolak daripada akaun kita lah secara online. Dia akan tolak secara online sebanyak RM5, dan pastikan masa kita beli permohonan tu kita dapat proses pembayaran tu diselesaikan sehingga kita dapat cetakan receipt PTPTN tadi, supaya kita boleh daftar permohonan tu, supaya pendaftaran permohonan kita tu berjalan lancar. Okey. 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 Tarikh sah laku PIN number PTPTN tu adalah 6 bulan dari tarikh pembelian kita. Okey.
Jadi, okey, setelah kita dah beli nombor PIN apa semua tu kan, kita dah beli nombor PIN, okey, dia dah apa, dia dah bila kita beli nombor PIN, kita daftar kali pertama, kita masukkan maklumat dekat PIN tu. Macam contohnya dia akan minta nombor IC, nombor PIN, lepas tu tarikh beli, masa bayaran kita dah isi, kita dah daftar kali pertama. So kita boleh layari portal rasmi tu untuk pilih menu menu pinjaman dan isi semua maklumat permohonan yang dikehendaki. So seterusnya. Okey. Okey, kita syarat permohonan kita dah isi maklumat, pastikan semua maklumat yang kita isi betul dan tepat. Okey, kita dah dia biasanya dia akan minta maklumat peribadi kita, kemudian dia minta maklumat pengajian kita. So apa yang penting dekat sini nak saya ingatkan bahawa nama perlu pastikan, saudara-saudari perlu pastikan tarikh mula pengajian, nama IPT, maksudnya UNIMAP tu, nama UNIMAP, IPT UNIMAP. Okey, nama program mestilah sebiji-sebiji sama dalam surat tawaran, sama dengan dalam sistem PTPTN, dia dah default dah, sebab IPT akan setiap program yang hendak yang ingin mendapatkan pinjaman PTPTN, so IPT dah register dah dengan PTPTN. So sepatutnya nama khusus adik saudara-saudari tu dah memang ada dalam sistem PTPTN. Pastikan isi nama program yang tepat, lepas tu julat pengajian, tarikh mula pengajian pun yang tepat kena isi, sebab dia dah default dah kat situ, kena pilih yang betul lah. Kalau 2021 kena klik lah betul-betul 2021. Jangan tersilap klik 2022 ataupun 2020. Tengok pada tarikh surat pengajian kita. Tapi kalaulah kita student lama, kena pastikanlah bila tarikh mula pengajian kita ikut tarikh surat tawaran. So ini antara item yang penting yang perlu diisi dengan tepat. Sekiranya berlaku perbezaan, kesilapan, bila dah lulus pinjaman PTPTN, bila kita buat secara online, PTPTN tetap akan proses dan diluluskan. Tetapi bila kita akan kemudian bila kata dah diluluskan, akan disemak semula oleh pegawai PTPTN. Bila kita semak, ada perbezaan antara surat tawaran IPT dengan surat tawaran PTPTN. So antara tiga benda tadi, besar kemungkinan permohonan pinjaman ataupun surat tawaran tersebut akan ditolak, tidak boleh diterima. Ini mandatory. So bila ditolak, bermakna saudara-saudari kena buat permohonan baru untuk semester depan. Macam saya sebutkan tadi, bila kita mohon semester depan, bermaksud kita akan hilanglah satu semester, sebab kajian PTPTN bermula pada semester tawaran diluluskan sahaja. Okey? Okey, nombor akaun bank mestilah akaun bank persendirian, yang mana mestilah akaun bank Islam sahaja. Okey, pastikan nombor akaun bank diisi adalah tepat supaya bayaran yang akan dikreditkan ke akaun bank Islam. Okey, individu akaun bank Islam. Kalau salah, nanti bayaran tu akan reject, kena buat repayment, jadi akan ambil masa. Cuma dekat sini, katalah kita tersilap. Okey, tersilap isi nombor akaun bank, itu tak ada masalah, sebab bila diluluskan pinjaman PTPTN nanti, kita boleh isi terus, isi borang perubahan maklumat. Okey, kemas kini balik nombor akaun pinjam, nombor akaun bank Islam, supaya pegawai-pegawai PTPTN bila dapat surat tawaran dengan borang perubahan maklumat tu, kita boleh kemas kini supaya sebelum kita buat bayaran, kita kemas kini maklumat akaun tadi, dan kita boleh beri apa orang kata, bayaran dimasukkan ke dalam akaun yang sebetulnya. Okey. So antara syarat pinjaman PTPTN adalah mestilah warga negara Malaysia, berumur tidak melebihi 45 tahun pada tarikh memohon. Okey, dapat surat tawaran daripada IPTA, IPTS, politeknik, kemudian kursus yang diikuti oleh pelajar IPTA, IPTS, perlu mendapat kelulusan KPT dan berdaftar dengan PTPTN. Ini yang saya sebut tadi. Setiap kali IPT nak buat nak offer program ataupun
khusus dia akan register dululah dengan PTPTN. Okey, jadi tempoh pengajian semasa membuat permohonan hendaklah tidak kurang dari 1 tahun, bermakna bukan sahaja pelajar baru semester ini boleh memohon, tetapi pelajar-pelajar lama pun boleh masih. Sebelum-sebelum ni dia kata okey PTPTN sebab dia masih ada duit, dia boleh cover sendiri, tapi untuk semester ni dia ada kekangan sikit, dia rasa dia perlu pinjam PTPTN, tak ada masalah. Dia masih boleh mohon PTPTN dengan syarat baki tempoh pengajian dia masih tidak kurang daripada 1 tahun untuk buat pinjaman PTPTN. Dan yang penting kena buka, macam saya kata tadilah, mesti ada akaun SSPN dan ataupun SSPN Plus. Okey, seterusnya. Okey, bila kita dah isi semua semak, dah betul-betul buat, dah isi semua, dah cantik, dah betul-betul confirm, dah yakin, dah pasti, last sekali dia akan ada, adakah anda pasti untuk menghantar permohonan ini? Kalau kita klik ya, okey, dia terus hantar. Kalau kita dah buat, kita dah klik setuju untuk hantar, bermakna kita tak boleh buat any pindaan dah. Kena tunggu result lah, maksudnya. Sebab tu saya suka saya nasihatkan, ingatkan saudara-saudari, sebelum klik hantar permohonan, saudara-saudari perlu semak dengan setepatnya. Okey, maklumat yang dikemukakan setepatnya supaya kita tak mau ada isu penolakan pinjaman setelah disemak oleh pegawai-pegawai PTPTN. Bermaksud permohonan ini perlulah dibuat pada atau sebelum 31 Oktober 2021. Okey, seterusnya selepas tarikh tutup permohonan, sebab setiap IPT dia ada tarikh tutup permohonan dia ataupun peringkat pengajian dia ada tarikh tutup permohonan. Jadi kalaulah kata kita terlepas 31, habislah. Tak bolehlah kata okey saya nak mohon pada 1 hari bulan 11. So kalau kita mohon 1 hari bulan 11 pun dia akan proses kita pada semester akan datang. Sebab tu setiap permohonan bukan saja di UNIMAP tapi mana-mana IPT kita kontrol by julat permohonan ataupun tarikh permohonan dan juga tarikh bayaran tadi. Okey. Jadi kita boleh semak selepas tarikh tutup, kebiasaannya 7 hari selepas hari ke 7 hari bekerja, maksudnya kita boleh semak balik, masuk balik dalam website PTPTN tadi yang kita buat permohonan, kita boleh semak keputusan permohonan tadi. Okey, gunakan nombor IC dan password yang sama. Suka saya nak ingatkan, password PTPTN tadi tu tak payah buat bombastik sangat, takut kita terlupa. Bila kita terlupa nanti kita nak kena reset balik password, dia jadi kesukaran lah, kesulitan di pihak kita. Jadi kalau boleh yang kita senang ingat, okey, yang kita senang ingat untuk kita kita senang ingat untuk kita semak balik. Sebab kita kena masuk dan semak balik keputusan permohonan. Okey, katalah 31 hari bulan 10 tarikh tutup, kemungkinan 8 atau 9 hari bulan, insya-Allah kita dah boleh tahu dah keputusan sama ada lulus atau tak lulus pinjaman PTPTN. Okey, kemudian macam dia kata kat sini 6 hari, hari bekerja lah selepas tarikh tutup. So sebab tu saya estimate dalam 8 atau 9 hari bulan dah ada keputusan tu. Jadinya bila dah ada keputusan, kita boleh cetak sendiri surat tawaran tu, cetak semua dokumen tawaran PTPTN tu kita cetak. Okey, cetak muka depan, jangan buat double sided. Okey, cetak muka hadapan sahaja. Maksudnya cetakan kita tu di bahagian muka depan, jangan cetak depan belakang lah, yang tu PTPTN akan reject nanti. Okey, cetak sebanyak 2 set dan dilekatkan dengan stem hasil. Maksudnya stem hasil ni boleh beli secara di pos laju, di kaunter pos laju. Dia ada warna biru, dia ada tulis hasil RM10 sekeping, RM10 sekeping, harga dia RM10 sekeping, kena beli 2 keping untuk 2 salinan tu. Boleh lekat dekat muka surat yang kita dah memang letak dah stem hasil. Saudara-saudari just lekat je kat situ. Ataupun kalau kita buat secara stamping online pun boleh juga. So tapi yang ni kena melalui online dengan LHDN lah. So nanti dia akan bagi satu info secara online untuk attachkan dengan agreement PTPTN. Okay.
dan kena sertakan juga dengan satu salinan surat tawaran IPT. Okey, seterusnya. Okey, tawaran pinjaman ni bila kita dah cetak dia sebenarnya tempoh laku dia adalah 14 hari daripada tarikh kelulusan. Okey, jadi dokumen tawaran ni boleh diserahkan di mana-mana pejabat PTPTN di negeri di seluruh Malaysia lah yang saya kata ada 64 cawangan tu kita boleh postkan, kita boleh hantar tapi kena sekarang ni sebab kita masih dalam fasa pandemik, so PTPTN, kebanyakan PTPTN masih lagi menerusi sistem janji temu lah. Nak datang ke kaunter PTPTN kena buat janji temu dulu. Okey, kemudian macam saya kata, jadi kalau di PTPTN Perlis buat masa sekarang kita masih tutup sehingga kita maklumkan balik. Boleh tengoklah maklumat-maklumat ni di Facebook rasmi PTPTN Negeri Perlis ataupun di Facebook PTPTN HQ. Okey, kalau kata tak boleh post di pejabat PTPTN Negeri Perlis sendiri, boleh post di HQ PTPTN lah di menara PTPTN tadi. Sebab dulu sebelum era pandemik ni sebenarnya PTPTN biasanya kita akan hadir lagi ke IPT untuk collect surat tawaran beratur ramai-ramai, kita akan semak sama-sama. So tapi benda tu during this pandemic kita tak boleh buat lah. Okay, so saudara-saudari kena ambil inisiatif, kena hantar sendiri ataupun postkan ke pejabat PTPTN yang terdekat lah. Okay. Macam saya kata tadi, kelulusan tempoh pinjaman ditentukan mengikut semester semasa. Dan suka saya ingatkan bahawa tawaran pinjaman akan dibatalkan atau ditarik balik sekiranya didapati berlaku kesilapan tawaran ataupun berlaku pemalsuan maklumat. Macam saya sebut tadi, walaupun secara sistemnya, secara online-nya PTPTN dah luluskan tawaran pinjaman, tetapi bila kita buat semakan berlaku perbezaan ataupun canggahan maklumat, pegawai yang menyemak boleh menolak pinjaman tawaran tersebut. Okey, lepas tu kalau tolak kena mohon baru pula. Okey, next. Okey, apa yang biasanya student nak tahu bila? Okey, bila nak buat okey, kita dah clear-clearkan agreement kita semua dah hantar, dah complete, dah diterima oleh PTPTN, dah diproses sistem. Bila? Orang semua nak tahu bila PTPTN akan buat bayaran. Okey, bayaran pertama kali PTPTN akan buat bila dokumen yang lengkap diterima oleh PTPTN, yang mana mestilah kebiasaannya kita akan buat dalam tempoh 14 hingga 21 hari bekerja lah, selepas kita terima tawaran, surat tawaran tadi yang lengkap oleh PTPTN. Okey, kemudian semester kedua dan seterusnya akan dibuat bila mana pelajar-pelajar memenuhi syarat berikut, masih meneruskan pengajian pada peringkat jurusan dan IPT yang diluluskan pada awal-awal tadi. Okey, kita akan buat kalau aktif, masih aktif belajar, kita akan buat dan mestilah lulus peperiksaan pada semester sebelumnya dengan keputusan GPA 2.0 ke atas. Kalau 1.99, PTPTN akan tahan bayaran tu. Okey? Okey, bagi mana-mana bayaran yang ditahan, okey, bagi mana-mana bayaran pinjaman yang ditahan, PTPTN takkan takkan buat repayment. Maksudnya kalau kita ditahan sebab pointer kurang, kita pointer kurang daripada 2, kita ditahan sebab tangguh, kita ditahan sebab kita ditahan disebabkan pointer kurang daripada 2. So contohnya kita sepatutnya agreement kita 6 semester. So sebab satu semester kurang daripada 2 ditahan. Jadi PTPTN hanya akan bayar secara totalnya untuk 5 semester sahaja. Tetapi jangan risau, dalam masa yang sama PTPTN akan collect pun bayaran balik untuk 5 semester tu sahaja. Yang mana sebab tu PTPTN ini bergantung berdasarkan perkeliling PTPTN, kita takkan buat repayment. Jadi kena saya ingatkan saudara-saudari kena berhati-hatilah dengan result semester semasa kita supaya kita bayaran PTPTN boleh dibuat dengan sepenuhnya kepada kita. Sebab kalau tak nanti dia akan mendatangkan masalah juga. Kalau kita nak belajar ni tengah-tengah belajar duit tak ada dan sebagainya, jadi masalah ya. Okey, jadi sekali lagi saya nak maklumkan bahawa
kita takkan buat repayment. Kita takkan, oh duit semester ni tak masuk, okay, kita repayment balik. Tak macam tu. So kalau you layak dapat 5 semester, 5 semester lah sampai sudah, sampai akhir pengajian dan tamat pinjaman dengan PTBTN. Okay, seterusnya. Okay, saya maklumkan kat sini untuk contohnya dekat sini, ada pinjaman yang kita bagi adalah mengikut peringkat. Contohnya di ijazah sarjana muda adalah kalau maksimum kita bagi setahun RM6,650, 75% dan juga 50%. Ada tiga kategori jumlah pinjaman yang akan ditawarkan setahun berdasarkan yang ni kita akan tengok data di LHDN. Okey, kita akan tengok data di LHDN. Kebiasaannya yang akan dapat maksimum adalah penjaga ataupun peminjam penerima bantuan prihatin rakyat. Okey, kemudian kalau 75% pendapatan isi rumah RM4,001 hingga RM8,000, kemudian 50% adalah RM8,001 hingga seterusnya lah, RM8,001 ke atas akan dapat 50% sahaja. Okey, dengan dana pinjaman PTBTN yang semakin terhad. So kita wujudkan kadar-kadar macam ni supaya kita boleh memberi pinjaman, bantuan pinjaman kepada lebih ramai pelajar yang memerlukan. Okey, selanjutnya. Okey, ini untuk pelajar program separuh masa. Di PTBTN kita bagi juga tajaan kepada pelajar separuh masa ataupun PJJ di IPTA lah. Jadi cumanya tadi kita di UNIMAP, kita sebagai pelajar sepenuh masa, itu amount yang saya sebutkan tadi adalah amount yang akan diperoleh oleh saudara-saudari lah mengikut pendapatan isi rumah yang direkodkan di LHDN. Yang ni tak boleh buat rayuan sebab dia kita memang direct link dengan data di LHDN. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya pinjaman PTBTN ni dilindungi oleh skim takaful. Maksudnya setiap dilindungi oleh skim takaful berkelompok yang mana kos premium atau sumbangan takaful ditanggung oleh peminjam yang kita akan buat potongan, sedikit potongan pada setiap semester pelajar bila kita disburse bayaran kepada saudara-saudari lah. Okey, ini syarat-syarat dia supaya tempoh perlindungan ini adalah 24 jam sehari dan meliputi seluruh dunia, yang mana tempoh perlindungan ini adalah bagi kes kematian atau ilat kekal menyeluruh berpunca daripada penyakit, kemalangan ataupun biasa. Dalam masa yang sama, ini adalah takaful pinjaman ini juga adalah untuk melindungi hak-hak perbadanan dan supaya kita bila berlaku kematian, keilatan kekal menyeluruh yang saya sebutkan ni, so supaya PTBTN tidak cari waris. Maksudnya tuan-tuan dan puan-puan tak boleh bayar balik disebabkan berlaku kematian kepada kita punya peminjam. So PTBTN tak cari waris. PTBTN akan dilindungi oleh skim takaful ni. Ini keperluan dia lah. Sebab tu mana-mana peminjam PTBTN tertakluk dengan akan dilindungi oleh skim takaful berkelompok ni tadi. Okay, next. Okay, bila kita cerita. Okay, next. Seterusnya. Okey, bila kita cerita pasal pinjam dah, okey, kita nak cerita balik. Lepas kita dah pinjam, kita nak ceritalah pasal kita kena bayar balik. Okey, lepas dah pinjam, kena bayar balik. Ini antara bayar balik ni, antara kaedah bayaran balik ni. Okey, antara kaedah bayaran balik, next. PTBTN dah berbagaikanlah kaedah bayaran balik. So kita boleh bayar melalui portal rasmi PTBTN. Kita boleh bayar balik melalui potongan gaji, internet banking. Okey, lepas tu di mana-mana kaunter yang yang registered lah. Maksudnya di kaunter PTBTN boleh bayar. Tapi kalau di kaunter PTBTN, sekarang ni kita dah cashless. Okey, sekarang ni saudara-saudari mungkin tak terlibat dengan bayaran balik pinjaman PTBTN. Tapi boleh kongsikan maklumat yang saya sampaikan ni kepada abang, kakak-kakak ataupun saudara-saudara
kita yang dalam proses untuk membuat bayaran balik. So di PTPTN, kaunter PTPTN, kita telah apply kaedah cashless. Jadi kita tidak menerima wang secara tunai di kaunter tetapi boleh membuat bayaran balik menggunakan debit card. Okay, boleh membuat bayaran balik melalui credit card, debit card ataupun online banking lah. Okay. Okey, tempoh bayaran balik dekat sini. Okey, kita bagi tempoh bayaran balik. Okey, next. Okey, sebelum tu tempoh bayaran balik. Okey, berapa lama kita nak kena bayar balik? PTPTN bagi jadual dekat sini tempoh bayaran balik kalau pinjaman kita RM10,000 dan ke bawah dalam tempoh 5 tahun sahaja. Kemudian kalau kita pinjaman kita RM10,000 hingga RM22,000 10 tahun dalam tempoh yang perjanjian tu, sebab kalau ikutkan dalam surat tawaran tu nanti dia akan tulis jumlah bayaran, jumlah pinjaman keseluruhan berapa, tempoh bayaran balik berapa, anggaran ansuran bulanan berapa, dah tulis dah kat situ. Jadi secara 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 umumnya kalau kita pinjam RM22,000 sampai RM50,000 macam adik-adik saudara-saudari ini, kemungkinan tempoh bayaran balik yang diberikan boleh bayar balik dalam tempoh 15 tahun. Tetapi sekiranya selepas nak buat bayaran balik nanti ada masalah, so boleh datang atau menghubungi PTPTN untuk berunding. Okey, kita boleh restructure, kita boleh tengok balik. Okey, you tak boleh bayar balik dalam tempoh ni. Mungkin kita boleh panjangkan sikit tempoh. Dan dalam tempoh untuk makluman semua, charge perkhidmatan ataupun kos upah yang dikenakan kepada dikenakan oleh PTPTN kepada peminjam dalam tempoh bayaran balik adalah sebanyak 1% sahaja setahun. Yang ni kita ada tulis dalam agreement tu, ada tulis dekat surat tawaran tu ada tulis, saudara-saudari boleh tengok dekat situ berapa tempoh, berapa kos upah yang dikenakan setahun. Okey, kewajipan mula bayar balik ni adalah sebenarnya bermula 2018, kita kenakan 12 bulan iaitu setahun selepas tamat pengajian ataupun which is kita kata tamat pinjaman dengan PTPTN. Katalah kita contohnya kita tamat pinjaman PTPTN katalah 2000 apa bulan 6 2021 ataupun bulan 12 2021. Okey, kita akan start kena bayar balik adalah pada bermula bulan 12 2022. Okey, jadual tu dah bermula. Bila jadual bayaran balik PTPTN dah bermula, bermakna kita dah kena start. Kos upah tu telah dikirakan. Okey. Okey, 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 penyenarai untuk makluman, semua peminjam PTPTN yang sepatutnya kena buat bayaran balik PTPTN ni dalam tempoh yang disenaraikan tu akan dikemukakan kepada Bank Negara dan dimasukkan dalam data Sikris lah. Yang ni semua institusi kewangan apply benda yang sama. So kita kena buat bayaran, suka saya nasihatkan supaya buat bayaran balik secara konsisten supaya tidak ada tunggakan di data Sikris. Bila ada tunggakan, efeknya kadang-kadang orang kata, sebab tu kita dengar orang kata okey nak pinjam loan yang lain tak boleh sebab ada data Sikris, ada tersekat dengan pinjaman PTPTN dan sebagainya. Tapi kalau ada kes-kes yang macam tu, boleh datang balik berunding dengan PTPTN. Kita akan cuba bantu sebolehnya untuk memudahkan urusan peminjam PTPTN dalam, tapi mengikut syarat dan orang kata syarat dan prosedur yang ditetapkan oleh PTPTN lah. Okey. Okey, kemudian pengecualian bayaran balik macam yang mula-mula saya kata tadi, bayaran balik pengecualian bayaran balik ni mestilah mendapat ijazah sarjana muda first kategori pinjaman ni di peringkat ijazah sarjana muda sepenuh masa, dapat first class ijazah kepujian kelas pertama yang dikeluarkan oleh pihak IPT, kena tamat pengajian dalam tempoh yang ditetapkan, maksudnya mengikut tawaran pinjaman, tak bolehlah extend. Maksudnya kalau surat tawaran PTPTN 3 tahun, 3 tahunlah. Okey, kemudian pinjaman pendidikan PTPTN tidak bertindih dengan penaja lain. Okey, kemudian
Ini kalau di FPTA tak ada masalah sebab biasanya kursus yang kita ikuti biasanya telah pun diiktiraf ataupun dah mendapat kelulusan daripada pihak MQA. MQA ni kalau kita di FPTS lah. Kemudian bila kita dah konvo, kita boleh bila dah konvo kita kena kemukakan permohonan ni dalam tempoh 12 bulan daripada tarikh konvo. Tak boleh lah. Oh, tiba-tiba teringat, oh aku patut apply first class. Okey, 3 tahun selepas convocation. Tak boleh. Dia mesti dalam tempoh 12 bulan lah daripada tarikh konvo dan mesti dikategorikan dalam kategori keluarga B40 dan M40 berdasarkan maklumat pendapatan ketika kita mohon bayar, pengecualian bayaran balik inilah. Okey, mesti di kalangan M40 dan B40 sahaja. Okey, suka saya nasihatkan, ingatkan kalaulah kita mungkin rebutlah peluang ni. Saudara-saudari masih ada masa, masih ada kesempatan untuk rebut peluang supaya tidak perlu membayar balik PTPTN. Okey, boleh rebut untuk dapatkan pengecualian bayaran balik. Okey, seterusnya saya dah sembang, kita dah berkenalan dengan pinjaman, kita dah berkenalan dengan bayaran balik. So, seterusnya adalah simpan SSPN ataupun dulu kita kata sebagai skim simpanan pendidikan nasional yang mana semua ataupun warga Malaysia boleh menyimpan dalam SSPN ataupun simpan SSPN. Okey, tujuan ataupun matlamat dia adalah seterusnya, tujuan ataupun matlamat simpan SSPN ni adalah untuk membantu ibu bapa menyelesaikan masalah dan kesulitan kewangan. Maksudnya bila anak-anak nak masuk universiti, kalau kita dah simpan, kita dah ada matlamat simpanan daripada anak tu usia satu hari, sebab SSPN ni boleh dibuka seusia anak satu hari. Jadi kita sebenarnya kita nak simpan ni kita tak perlu, tak boleh nak tunggu kita ada duit lebih baru nak simpan, tapi kita kena buat dia sebagai amalan. Jadi saudara-saudari pun sebenarnya kalau ada kalau nak mulakan, memang kita pinjam PTPTN tapi dalam masa yang sama kita masih boleh simpan dalam SSPN. Kan nak mohon tadi kena buka akaun SSPN, nanti kalau dapat pinjaman PTPTN masuk je lah, simpan dulu duit dalam SSPN tu pun boleh. Saya percaya bahawa sekarang ni bila kita norma baru, kita ada duit lebih lah, kita akan ada duit lebih sebab kita tak apa orang kata, kita tak hadir kat IPT kan, jadi macam duit tu boleh disimpan okey dalam akaun SSPN ni. Okey, sebab tujuan utama PTPTN mewujudkan skim simpan SSPN ni adalah untuk membantu ibu bapa membuat tabungan untuk tujuan pendidikan tinggi anak-anak supaya tak ada masalah lah anak-anak nak buat pembelajar, nak belajar nanti nak masuk IPT. Bukan kata kita tak bagi pinjam PTPTN, tapi macam saudara-saudari tengok tadi pun saya tunjukkan bahawa ada jumlah-jumlah pendapat, ada jumlah-jumlah simpanan, ada jumlah penuh 75%, okey, dan 50%. Mungkin simpanan kita ni lah yang boleh membantu untuk tampung kita punya jumlah pinjaman tadi, sebab PTPTN dari sehari ke sehari kita tak tahu berapa lama PTPTN boleh sustain dengan pinjaman ni, dana pendidikan yang kita ada. So inilah tujuannya SSPN ni diwujudkan, kan, supaya dari semasa ke semasa ibu bapa boleh menabung untuk tujuan pendidikan tinggi lah, dan dalam masa yang sama untuk memastikan anak-anak di kemudian hari termasuklah saudara-saudari kalau duk simpan ni supaya akan datang bila dah graduate tak terbeban dengan pinjaman ataupun hutang pengajian. Supaya, okey, kita dah ada duit, okey, nak bayar nanti, okey, kita dah ada sikit, kita tak adalah jadi tertangguh nak bayar balik pinjaman PTPTN. So, bila kita dah graduate, nak tunggu masa kita bekerja, mungkin ambil sedikit masa. Jadi, sebab tu kita kata pentingnya simpanan daripada awal supaya kita tidak membebankan anak-anak kita, dibebani hutang lah selepas kita tamat pengajian. Jadi saudara-saudari boleh juga buat untuk diri sendiri atau maklumkan ibu bapa sekiranya kita masih ada adik-adik kecil yang di bangku sekolah. Sebab SSPN ni boleh dibuka seusia anak satu hari. Dah dapat MyKid, dah dapat, dah kita dah register, dapat
surat beranak, dah boleh, dah dapat sijil lahir, dah boleh buka akaun SSPN. Dan akhirnya matlamatnya adalah untuk memupuk budaya dan tabiat menabung di kalangan ibu bapa dan anak-anak seluruh rakyat Malaysia lah. Yang mana SSPN, simpan SSPN ni, next. Simpan SSPN ni sebenarnya dia boleh, simpan SSPN ni dia ada dua, SSPN Prime. Sekarang ni kita panggil SSPN Prime, iaitu SSPN I, dan juga simpan SSPN Plus. Okay, next. Selanjutnya, okey, ini antara keistimewaan lah, yang mana okey, saya percaya ada dalam tadi ada pegawai-pegawai Unimap yang bersama dengan kita, yang mana simpan SSPN ni memberikan keistimewaan antaranya pelepasan cukai sehingga RM8,000 lah. Bagi kita yang membayar cukai pendapatan, kita boleh mendapatkan pelepasan taksiran dengan simpanan di SSPN sehingga RM8,000. Perlindungan, kita ada perlindungan juga diberikan kadar dividen yang kompetitif, which is last year kita bagi 4%. Kemudian kita ada geran sepadan sehingga RM10,000 untuk satu keluarga yang layak, dan paling penting simpanan ini dijamin oleh kerajaan dan ianya adalah patuh syariah, dan yang mana simpan dalam SSPN layak memohon pinjaman PTPTN. Okay, so dia ada juga SSPN, kita panggil sebagai SSPN Plus, yang mana dia ada package dengan berserta dengan perlindungan takaful. Okey, yang mana sebenarnya kita tidak mengenakan syarat yang ketat lah nak buka akaun SSPN ni, sebab kita cuma kata mestilah warga negara Malaysia, pendeposit berumur 18 tahun ke atas dan belum cecah 64 tahun. Okey, boleh buka secara, okey, secara online. Next, sorry. Boleh buka secara online. SSPN ni boleh dibuka secara online. Macam saya kata, kalau kata tak tahu macam mana nak buka SSPN, nak perlu kita guide, boleh hubungi pegawai PTPTN menerusi website, ataupun boleh tengok di website PTPTN, pegawai untuk dihubungi, boleh klik PTPTN Negeri Perlis, Negeri Perlis. So ada pegawai-pegawai saya yang listed, kita listingkan nama pegawai-pegawai dalam tu, ataupun boleh tengok terus dekat Facebook PTPTN, boleh boleh chat lah dengan kita dekat situ, dekat Facebook PTPTN Negeri Perlis. Kita akan respon balik, okay, kita akan bagi guideline, kita akan bagi link lah untuk pembukaan akaun SSPN. Okay. Okey, selanjutnya. Okey, next, saya dah cover tadi. Okey, ini package-package untuk simpan SSPN Plus, yang ada package serendah tiga, yang mana dia ada manfaat untuk simpanan dan juga manfaat perlindungan takaful serendah RM30 sebulan, which is kita kata RM1 sahaja satu hari. Okey, selanjutnya. Okey, ini syarat pembukaan, yang mana kita kata apa yang saya dah sebutkan tadi. Kemudian next, saluran untuk pembukaan akaun dan penambahan deposit. Selanjutnya. Okey, ini pun saya dah maklumkan, kalau ada sebarang pertanyaan boleh berhubung dengan pejabat PTPTN Negeri Perlis. Okey, akhirnya saya akan pergi dekat slide yang semua orang suka rasanya. Okey, next slide. Okey, so saya berhenti setakat ni dulu. Saya rasa insyaAllah kita telah pun berkenalan dengan PTPTN secara sedikit sebanyak, kita telah pun berkenalan dengan PTPTN, tiga fungsi utama PTPTN. Dan sebarang pertanyaan boleh diajukan balik kepada PTPTN sekiranya ada. So di kesempatan ni saya nak ucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada pihak Unimap. Kalau ada salah dan silap, saya mohon ampun dan maaf, kerana kalau kelemahan itu daripada saya sendirilah.
Okey, yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So saya sudahi taklimat saya pada pagi ini dengan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Puan Siti Jahara binti Muhammad Idris atas seksi taklimat sebentar tadi. Baiklah hadirin sekalian, kita akan teruskan majlis kita pada hari ini dengan sesi soal jawab bersama Puan Siti Jahara binti Muhammad Idris, Pengurus Besar PTPTN Cawangan Negeri Perlis. Baiklah, saya akan bacakan soalan yang pertama. Okey, baiklah. Soalan daripada Tan Hock Wang daripada Fakulti Teknologi Kejuruteraan Elektrik FTKI ingin bertanyakan soalan. Soalan saya adalah, bagi pelajar baru yang lewat balik ke kampus sebab masa second dose yang lewat, bagaimanakah dokumen yang perlu hantar kepada pegawai PT-PTN? Terima kasih. Jelas ke, Puan? Ataupun saya nak ulang balik soalan. Okay. Saya Tang Hock Wang daripada Fakulti Teknologi Kejuruteraan Elektrik FTKI ingin bertanyakan soalan. Soalan saya adalah, bagi pelajar baru yang lewat balik ke kampus sebab masa second dose yang lewat, bagaimanakah dokumen yang perlu hantar kepada pegawai PTPTN? Maksudnya masa untuk hantar dokumen. Walaupun kita kata tempoh 14 hari, 14 hari, tapi kita masih saya bagi sedikit ke saya sarankan pelajar tersebut berhubung dengan pegawai PTN untuk kita buat semakan. Untuk kita buat semakan sama ada agreement masih valid atau tak. Boleh ke? Okey, baik, Puan. Okey, kita akan teruskan untuk soalan yang kedua. Okey. Sebentar ya, Puan. Okey. Okey, soalan yang kedua daripada Hamizah daripada Fakulti FTKA, Fakulti Kejuruteraan Awam. Ingin bertanyakan soalan. Soalan saya adalah, sekiranya saya ingin menghantar dua set salinan kelulusan di pejabat PTPTN, perlukah saya membuat temu janji? Okey, setakat ada setengah negeri dengan memang untuk temu janji. Jadi saya sarankan dengan PTPTN untuk menetapkan temu atau boleh sahaja put ke pejabat di mana PTPTN terdekat. Okey, kita akan teruskan untuk soalan yang terakhir. Kejap ya, Puan. Kita ada masalah teknikal sikit okay. Dekat sini. Okey.
Assalamualaikum Puan. Puan, bolehkah kita ulang balik soalan yang awal tadi sebab student ada student yang tak dengar jawapan tu? Sebab double tadi. Bolehkah kita ulang balik soalan yang awal tadi? Dua soalan awal tadi. Bolehkah Puan? Boleh. Dan kalau... Kejap ya Puan, Hello. kita tengah settlekan Okay. ini jap. Kalau saya boleh recap baliklah yang soalan tadi bahawa okay, apa bahawa dia tanya kalau kalau dia dah terlepas kan, kalau dia dah terlepas tarikh 14 hari daripada tarikh tarikh penghantaran dokumen perjanjian yang sepatutnya daripada tarikh surat tawaran tu, 14 hari daripada tarikh tawaran tu, disebabkan dia pergi ambil second dose atas apa-apa kekangan. So jawapannya adalah kalau walaupun kita kata dalam tempoh 14 hari, tapi PTPTN boleh semak balik dengan PTPTN sebab kita akan semak sama ada telah pun di sama ada valid lagi tak dalam sistem PTPTN. Okey, walaupun kita kata 14 hari tapi masih boleh, kalau kita masih boleh terima, kalau kita kemas kini dalam sistem, sistem tu tak reject lagi. So PTPTN menggunakan budi bicara pada masa tu. Okey, tapi apapun saya sebab saya tak tahu tarikh untuk permohonan tarikh kelulusan adik tu tadi berapa hari bulan. So saya suggest, saya sarankan pelajar tadi untuk berhubung dengan PTPTN. Contohnya boleh check dengan mana-mana pegawai saya. Kalau tak dapat call, boleh WhatsApp saja kepada pegawai-pegawai saya, nanti dia orang akan respon balik. Dia orang akan buat semakan, dia orang akan respon balik. Okey, yang kedua adalah dia tanya sama ada perlu tak dia buat perlu tak buat temu janji kalau nak hantar terus ke PTPTN, mana-mana PTPTN negeri. Saya sarankan untuk berhubung dulu dengan PTPTN untuk semak ataupun buat temu janji, sebab kebanyakan PTPTN masih dalam fasa 2 dan fasa 3 yang mana PTPTN masih apply untuk sistem temu janji tersebut. Jadi saya sarankan macam mana pun berhubung dulu dengan mana-mana eksekutif pemasaran PTPTN. Jadi eksekutif pemasaran ni boleh disemak melalui website PTPTN. Boleh pilih negeri. Kalau Perlis, pilih negeri Perlis. Ada pegawai-pegawai yang disenaraikan kat situ untuk saudara-saudari WhatsApp pada mereka. Okey, kemudian seterusnya ada yang tanya. Okey, saya lupa nak maklumkan kat sini, ada juga yang tanya kalau dia diluluskan 6 semester tetapi dia tamat pengajian awal. Contohnya 3 tahun, katalah kita kata 4 tahun pengajian untuk ijazah tapi 3 tahun dia dah tamat dah. Okey, kalau yang macam tu tak ada masalah. Setiap kali, setiap semester PTPTN akan minta pengesahan daripada IPT. Bila mana IPT bagi pengesahan, kata dia dah tamat, so PTPTN akan kemaskini kepada tamat. Jadi semester yang berikutnya kita tak akan buat bayaran dah. Dan bila PTPTN tuntut balik bayaran balik, kita hanya tuntut berapa semester yang dia dapat. Walaupun dia sign contohnya 4 tahun, dia dapat cuma 3 tahun, PTPTN akan collect balik untuk 3 tahun sahaja. Okay? Okey, baik Puan. Kita akan teruskan untuk soalan yang... Okey, bagi mana-mana yang dah lulus permohonan pinjaman PTPTN. Macam saya kata tadi, ada soalan dekat sini, dekat chat yang saya baca. Dia kata kalau dia dah diluluskan permohonan, lepas tu dia tukar program. Okey, seboleh-bolehnya kita kena tolak permohonan tu, kemudian mohon barulah, lebih senang di situ. Ataupun sebab kita baru, sebab ataupun kalau nak buat penukaran program, dia ada masalah sikit lah. Jadi kalau boleh, kalau kita baru dapat surat tawaran tu, kita boleh buat permohonan baru. Tapi bagi kes yang macam ni, boleh berhubung balik dengan pegawai PTPTN untuk kita assist dia balik. Kita akan tengok case to case basis lah. Alright, baik Puan. Kita dah sampai. Okay, macam ni. Diluluskan bagi ada pelajar yang diluluskan pinjaman bukan kadar penuh.
walaupun dia dari golongan B40. Saya bagi kes-kes yang macam ni, kebiasaannya sebab dia related dengan data di LHDN, memang kita akan tengok terus dengan data LHDN. Jadi memang kalau data melayakkan dia dapat jumlah bukan kadar maksimum, memang itu je lah yang PTPTN akan bagi. Okey, kalau dapat pinjaman yang lain daripada agensi kerajaan yang lain, PTPTN tak ada masalah untuk pada bila-bila masa saudara-saudari membatalkan pinjaman dengan PTPTN. Kita tak ada masalah. Just isi borang permohonan pembatalan pinjaman, attachkan dengan surat tawaran yang penajaan baru. Tak ada masalah. Okey, baiklah Puan Siti Johara. Okey, untuk pelajar yang telah membuat pinjaman diploma sebelum ni kemudian sambung degree, tak perlu bayar balik sebab pinjaman untuk peringkat degree kita dekat surat tawaran nanti kita akan tengok jumlah penggabungan pinjaman. Dia akan digabungkan sekali jumlah pinjaman dan bayar balik selepas tamat pinjaman untuk peringkat ijazah. Okey, dia akan combinekan sekali sebab kita panggil penggabungan pinjaman lah. Okey, saksi perbadanan, saksi di bahagian surat tawaran. Okey, saksi untuk tawaran kita akan, saksi boleh bacalah panduan-panduan tu di perbadanan, leave it untuk pegawai perbadanan yang akan uruskan. Okey. Okey, baiklah. Assalamualaikum, Puan Siti. Okey, saya selanjutnya saya serahkan kepada pengacara pengerusi majlis kita lah. Puan Siti Jara, maaf. Masa amat menceburui kita. Kita terpaksa menghentikan sesi soal jawab sampai di sini sahaja. Okey, baiklah. Saya akan teruskan. Majlis ini akan diteruskan oleh pengacara baik. Majlis. Okey, baik. Terima kasih semua. Right. Hadirin sekalian, majlis akan diteruskan lagi dengan slot daripada Perpustakaan Tonku Syed Faizuddin Putra, Universiti Malaysia Perlis. Majlis mempersilakan. Kami mengalu-alukan semua pelajar untuk memanfaatkan semua maklumat, perkhidmatan dan kemudahan yang kami tawarkan. Di sini kami kongsikan maklumat berkaitan perpustakaan sebagai panduan kepada anda semua. Saksikan. Untuk maklumat anda, Perpustakaan Tuanku Syed Faizuddin Putra atau PTFSP terletak di Kampus Alam Poh Putra yang juga merupakan perpustakaan utama UNIMED. Perpustakaan juga mempunyai dua lagi cawangan lain, iaitu Perpustakaan Cawangan Kampus Bandar yang terletak di tingkat 1 dan 2 bangunan KWSP di Kampang. Satu lagi cawangan kami terletak di Kampus Universiti Alam yang dikenali dengan Hub Digital. Tiga-tiga cawangan ini sedia menerima kehadiran anda dan sedia untuk menawarkan perkhidmatan yang anda perlukan. Perkhidmatan Rasha Tuan ada disediakan untuk memudahkan pergerakan semua pelajar. Koleksi perpustakaan terdiri daripada bahan bercetak seperti buku dan majalah, bahan sumber elektronik dan juga bahan media. Anda boleh memanfaatkan semua koleksi yang ada di perpustakaan dan juga boleh dipinjam untuk keluarkan pinjaman anda. Sebelum meminjam, anda boleh menyemak dahulu kos tersediaan bahan yang ada di perpustakaan menggunakan enjin carian WorldCat Discovery. Anda boleh membuat carian bahan koleksi perpustakaan menggunakan enjin carian WorldCat Discovery. Enjin carian WorldCat Discovery boleh diakses di laman sesawang perpustakaan di mylibrary.unimed.edu.my. Untuk bahan bercetak,
Anda hanya perlu memasukkan tajuk bahan atau subjek bahan yang diperlukan. Bahan yang diakses untuk buku bahan yang ada dalam koleksi perpustakaan dunia dan juga bahan-bahan lain dari perpustakaan seluruh dunia. Anda hanya perlu filter jenis bahan kepada buku dan simak maklumat bahan yang diperoleh. Anda perlu menyimak nombor panggilan, status dan lokasi bahan sebelum mendapatkan bahan pihak. Koleksi bahan di perpustakaan disusun berdasarkan nombor panggilan. Semak nombor panggilan yang anda peroleh dan dapatkan bahan yang dikendaki pihak. Masukkan tajuk bahan yang diperlukan dan memulakan carian menggunakan enjin carian Wildcat Discovery. Filter kepada bahan di buku dan pilih bahan yang diinginkan. Akses kepada sumber maklumat elektronik memerlukan anda mempunyai akaun sumber elektronik terlebih dahulu. Pastikan akaun sumber elektronik anda aktif sebelum memuat turun bahan elektronik yang diperlukan. Bahan yang telah dimuat turun boleh disimpan dalam format PDF dan boleh digunakan tanpa had masal seperti bahan bercetak. Pelajar juga boleh mendapatkan bahan rujukan di sistem iRepository perpustakaan. Terdapat pelbagai koleksi bahan seperti keratan albab, kertas kerja persidangan, laporan tahunan dan kertas soalan peperiksaan yang lepas. Pelajar perlu membuat pendaftaran terlebih dahulu sebelum menggunakan perkhidmatan ini. Untuk bangunan pelajar, keseluruhan bangunan perpustakaan dilengkapi dengan sambungan Wi-Fi. Pelajar boleh membuat sambungan dengan menggunakan kata nama dan kata lawan portal yang telah diberikan. Perpustakaan ini juga ada menyediakan kemudahan sokongan untuk pembelajaran secara online seperti bilik diskusi dan bilik pembelajaran interaktif. Pelajar boleh membuat tumpahan dengan cara mengimbas QR code yang disediakan di setiap bilik.
Sekiranya para pelajar perlu mempelajari cara menggunakan sumber di perpustakaan serta ikhlas pendidikan pengguna yang diadakan di perpustakaan. Kelas ini diadakan di Makmal Info SS yang terletak di aras 2 perpustakaan. Selain itu juga, di Makmal ini disediakan kemudahan cetakan dan fotokopi secara layan diri dengan harga yang berpatutan. Anda dapat di aras bawah perpustakaan terdapat sebuah kafeteria yang sedia dikunjungi. Anda boleh berehat sambil menikmati makanan dan minuman di sini. Kami sedia membantu anda. Gunakan platform Blip Guides dan Blip Chat untuk berhubung dengan kami secara maya. Kami berusaha melayani segala pertanyaan anda secepat mungkin. Sila layari YouTube channel kami untuk panduan menggunakan sumber yang ada di perpustakaan. Dan jangan lupa, mobile apps kami sentiasa di dalam poket anda. Anda boleh mendapat pelbagai maklumat berkenaan kemudahan dan perkhidmatan perpustakaan menggunakan aplikasi ini. Awal bicara, selamat datang pelajar baru, pintar dan bijak. COVID-19 sama dikekang, patuhi SOP, penularan dielak.
Perpustakaan Tuanku Syed Fazlin Putra dalam proses peralihan daripada sistem pengurusan detail as mature kepada sistem sumber terbuka QoHA. OPEC QoHA boleh diakses melalui pautan yang dipaparkan. Kami akan kongsikan dengan pelajar semua soalan-soalan yang kerap kali ditanya oleh pengguna perpustakaan. Soalan yang pertama berkaitan dengan cara untuk mengakses buku elektronik. Sila layari laman web perpustakaan di mylibrary.unimap.edu.my untuk memulakan akses kepada buku elektronik yang disediakan. Pilih tab Using Us, kemudian Resources dan klik pada e-resources. Sila login di laman e-resources menggunakan username dan password yang aktif. Di paparan akan disenaraikan pangkalan data yang disediakan perpustakaan. Di bawah senarai e-books, pilih satu platform buku elektronik. Sebagai contoh, ProQuest e-book Central. Di platform ProQuest e-book Central, masukkan kata kunci. Sebagai contoh, Engineering, Mathematics, Research Box yang disediakan. Dan klik pada button search. Senarai buku elektronik yang berkaitan akan dipaparkan. Pilih satu tajuk buku, sebagai contoh Introductory Engineering Mathematics. Maklumat terperinci berkaitan buku akan dipaparkan. Untuk merujuk lebih lanjut, klik pada Table of Contents. Pilih isi kandungan yang diperlukan untuk rujukan. Anda boleh muat turun maklumat yang diperlukan. Mudah sahaja kan? Selamat mencuba! Soalan kedua yang kerap kali ditanya ialah bagaimana untuk mengakses kertas soalan pemeriksaan PAS ataupun PAS Year End Paper. Untuk mengakses koleksi soalan pemeriksaan lepas, sila layari laman web perpustakaan di mylibrary.unimap.edu.my. Pilih tab Using Us, kemudian Resources dan klik pada Digital Repository. Anda akan dibawa ke laman Unimap Library Digital Repository. Scroll ke bawah dan pilih tab The Library. Sila pilih tab Past Year Exam Papers. Masukkan nama subjek atau kod subjek, sebagai contoh Engineering Mathematics, dan klik Go. Pilih kertas soalan yang diperlukan, sebagai contoh Engineering Mathematics 1. Akses adalah terhad kepada komuniti Unimap sahaja. Jadi pastikan anda mempunyai akaun sah yang telah diaktifkan. Anda boleh muat turun koleksi soalan peperiksaan lepas dalam format PDF. Selamat mencuba! Perpustakaan menyediakan pelbagai medium untuk pelajar menghubungi kami di perpustakaan, iaitu melalui laman web perpustakaan, email, counter answers, koleksi soalan lazim, read answers dan juga online chat. Terima kasih diucapkan di atas taklimat yang diberikan oleh pihak perpustakaan Tuanku Syed Fazlin Putra, Universiti Malaysia Perlis. Para pelajar disarankan untuk scan kod QR yang berada di paparan bertujuan untuk memberi maklum balas kepada pihak perpustakaan untuk penambahbaikan di masa hadapan. Baiklah, kita teruskan sesi kita pada hari ini dengan sesi soal jawab. Saya serahkan kepada rakan setugas saya, Muhammad Zuhairi. Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam ilmu keikhlasan, kecemerlangan Unimap. Baiklah, kita akan teruskan majlis kita pada petang ini dengan sesi soal jawab.
bersama Puan Nazirah binti Zainal Abidin, Pustakawan Kanan Perpustakaan Tuanku Syed Faizuddin Putra, Universiti Malaysia Perlis. Baiklah, saya akan membacakan soalan yang pertama. Assalamualaikum Puan, saya Afiq dari Fakulti Teknologi Kejuruteraan Mekanikal. Saya nak bertanya waktu operasi perpustakaan di main campus. Terima kasih saudara Zuhairi dan juga yang bertanya itu daripada saudara Afiq ya. Okey, untuk waktu operasi di perpustakaan utama di Pau Putra, dalam tempoh sekarang fasa 3 ni kita beroperasi Isnin hingga Jumaat daripada 8:30 pagi hingga 5:30 petang. Okey, dan Sabtu Ahad kita masih tutuplah. Selain daripada main campus perpustakaan di, di Pau Putra, kita ada lagi dua lokasi, okey, di dua kampus, kampus bandar, kampus Cawangan Bandar dan juga di hub digital di Padang, di Universiti Alam, okey. So bagi semua pelajar boleh hadir secara fizikal mengikut SOP ke tiga-tiga lokasi lah. Waktu operasi tu sama 8:30 pagi hingga 5:30 petang. Jadi pihak kami daripada pihak perpustakaan amat mengalu-alukanlah kehadiran semua pelajar secara fizikal nanti, dan juga bagi yang yang menjalani pengajian secara online, tak ada masalah, boleh visit, okey, digital library kita 24 hours lah. Ya, okey, harap dapat jelaslah dengan jawapan diberikan. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan untuk soalan yang seterusnya. Soalan seterusnya, assalamualaikum Puan, saya Afiq dari Fakulti Teknologi Kejuruteraan Mekanikal. Saya nak bertanya, pengangkutan di kolej kediaman ke library main campus disediakan ke? Okey, untuk pengangkutan, okey. So kita memang pihak universiti, okey, memang ada sediakan shuttle bus lah ke semua location ataupun semua lokasi perpustakaan tu. Jadi insya-Allah tak ada masalah pada pelajar, cuma kena tengok di segi jadual lah. Okey, penjadualan tu memang kita ada display kalau di library lah. Waktu shuttle bus tu, okey. So jangan risau, memang ada bus, shuttle bus dari kita kata apa, dari semua lokasi, okey, dari semualah, daripada school, daripada mana lokasi untuk ke perpustakaan lah di tiga-tiga kampus tu. Okey. Terima kasih. Okey, baiklah. Soalan seterusnya dari Rashidah Rashid dari FTKM. Ingin bertanyakan waktu operasi perpustakaan dan adakah perpustakaan dibuka pada jam bekerja sahaja? Okey, untuk waktu operasi tadi saya dah sebut tadi kan, okey. So far kita buka weekday sahaja, Isnin hingga Jumaat. InsyaAllah kalau sebarang ada perubahan di segi waktu operasi tu, kita akan maklumkan, okey, melalui bahan ini, med dan social media. Dan kita maklumkanlah kepada semua. Setakat sekarang ni memang kita buka Isnin hingga Jumaat sahajalah, 8:30 pagi hingga 5:30 petang. Okey, Sabtu Ahad kita masih tutup. Tapi insya-Allah dalam masa terdekat kalau ada sebarang kemaskini, okey, sebarang perubahanlah dari segi waktu operasi tu, kita akan maklumkan dari masa ke semasa lah. Terima kasih. Okey, baiklah hadirin sekalian. Sampai di sini saja sesi soal jawab kita bersama Puan Nazirah binti Zainal Abidin, Pustakawan Kanan Perpustakaan Tuanku Syed Faizuddin Putra, Universiti Malaysia Perlis. Seterusnya saya akan menyerahkan sesi ini kepada Azamuddin. Baiklah hadirin sekalian.
kita sudah pun sampai ke penghujung acara. Jika terdapat persoalan mengenai perpustakaan dan juga PTPTN, pelajar boleh terus merujuk ke laman web mylibrary.unimap.edu.my dan juga ptptn.gov.my. Sebelum berakhir, sama-sama kita nyanyikan lagu Dua Dekad Tradisi Gemilang. Untuk itu, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan terima kasih.